Terpengaran, langsung dalle make dunia. Noko arati dong ode hai sumang. Tekte sa mission macha. Ta singa kini. Mission nai inga. Unchi na ngachi nang jasi ong kota bodo dip jakte long jasok. Sungon ko dong ode game. Mission mi sumairang riat nam pata. Ina porek parang de. Porek na noko porek dong ina sumair es kabo. Yes, rugal dong prang. Na na jakham ko kaim na sumair es kanamo. Cetal de mission na reinga. Tarak cawa, oh, rut cawa don sukong a don suk pada kayen. Kemeran basko berong tala basko berong tala jatakan juga yang ni kemeran ini. Helping rang. Was kena naik juk cim di bawah curau gua cim anjana. Kau kata otak tu naik na. Kemarin, mungkin ambil jakun jakari dong naik juk. Ya, ni aku bawa kau sini deh. Hei, nasong kisahnya keluar ha, arat tuh ha. Okay. Ni aku bawa sampai siapa? Si pembawa pelungin nengah. Ini yang awal menabrik juga. Beliau orang sana menimbang. Ini kita. Ini bu. Sebab tak supaya kita sudah. Ya, bakal isu tan lain nok. Wan ini rang dalam ini kita masih tengok. Arumu ya, arumu piti ya deh, ne. Oh, suah deh. Suah? Ayo, nama aku sendiri dah. Ia adalah nama bayi. Kalau tak aku nak cengah, tu cengah ya, pergi cemana, bring cemana, suci sepojok pun. Kalau tak aku manggil mana, cuma. Then, ini kan wine jok. Di bawah ni ko pusing mah pusing jauh mah. Ayo, dia orang pangsaan kau sulit sulit lagi nak. Siapa? Berpuji ni ayo. Berpuji ni lah, ini kan. Yang jungle boy mah? Jungle boy, kita nak jungle boy. Ini dia jungle boy. Masih kat dalam gubah. Ayah, kalau tak malu sungguh jutian deh. Kalau tak burung tu dongja ha. Jude, mana kian? Di pelan yang lain no, longin dukti wah ha, oh ini abring cem ode kalda, na tu kan macam macam tu. C
Chain of all that one day, I'll look punk kung go boy. Kung got the good one again. The wrong sentia. What's up? The job ha. Mina bring some over in got that gija. The job good finger. Ode. Pangchi, kiri emong na. Benda. Beli mana? Sengai no. Suka jok. Kalau tak memak jam na sengai no. Pakim na. Rei no. Suka jok. Architecture. Kulit sana suka jok tu deh. Mijap video bersama bawa tak jok. Semua kian ni tu. Udah cutting dari grass hostel. Dah kon mana sok kerpingerang, kapul siang ini ibu mesti sok. Ya, arsitektur kulit sekarang dah hulter bisa beri dekat ini. Day cuti kan, lip yang kene dia kosak si kak dua mandi kurak dua tahun nada kepa lip. Salakun kaca, breaking kisya. Ayah, macam ringgri ni, balad ringgri, aku terus ringgri pas mohon kat ni, wah. Cincin cak cak ni katanya, buk buk tin katanya cincin cak tin lah. Ini, ukap parasol hongunok. Ya, evan gua song gringan di paksa. Ya, pal katanya, evan dok wari ni kusakulung aku. Money, malakani. Agak sakit mana ini, no? Nang ni. Orang kira kau ni wati, jamang uweha. Gadokan majus ngade, taplin lah. Cilim dari pasok mizab si de mana mung. Alam lah, pati senang lah deh abang cem ni ko, abang cem ni ko. Tapi tu dia agak dah pun mantasok. Lungin dah orang, los muka sana. Cili ni bayi bang, tu cium nama skin jok ya kita tu kulit serkeba. Oh, tu tu serim na reply no. Lungin dah le, los ni berlos. Dupong iya sana deh. Kalau tak macam lah, thamu deh. Kalau tak sungguh sana ni nama orang dah salbar kinya. Lagi dah kian lebih dah. Kamu ke mana cuma cuma sungguh kita mana ya? Sungguh kita baik dah, anak-anak ya? Iya, dal semua. Jadi cuma naik iya. Cung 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 cung. Dua, ya, telah dua ibu. Ya, nanti zakar cipak ya. Okay.
Mandi bang jaro ba petta chagin na ang ni samba u apsam tur kon pau ha ma mana mangai singat datang. Sungguh manjana, oh sorry, kalta manjana, cuma yang sungguhku. Mia thamna, jangan ujuk. Hey, lagi. Kamera kahwin nak naik ya, kuri keep. Oh no. Sungguh dia bak ngah betar anak anak na. Main nok ya, bapak ni maling jok. Main nok ambil ya, bang jok. Ais, main nok. Bang ini senar tangan. Yuk, nama de Dongja, di bawah tak sihir gua direct sengko ni mana de banyuk. Makan ke Dongbo na, sih nas kadei, kibong saya mana lambang ju, apa kumpai orang, kibong nata, gua saya mana, sih nas kadei, lambjuk. Gak ada manja, cuma sumurku tak pas kerung jok. Bahan tu kau nak suci. Chinas jok. Chinas kan yang mana yang kita nak kesinga. Ah, sani buk, sani kita pun mau. Ni pun ya kita nak. Ini pun. Chinas kan yang mana. Cina sejuk, burung udah ada. Cina sekali, dokter ada kisah kecakapan ya.